Assalamualaikum. Bertemu lagi bersama Cik Ta hari ini. Okey, hari ini Cik Ta nak berkongsi resepi ikan tiga rasa. Cara Cik Ta duk buat. Okey, lepas tu mah Cik Ta nak apa ni? Nak berkongsi bahan-bahan yang kita nak kena sedia nah. Okey, mula-mula sekali. Okey, Cik Ta ada ayam bawang putih. Yang kita guna macam ada yang sahabat-sahabat Cik Ta yang ada yang dah beli dah kan hari tu kan. Boleh pakai untuk masakan ni nah. Okey. Lepas tu kita ada satu cawan metrik sos. Sos cili. Ikutlah sahabat anak-anak kita nak pakai brand apa ke, Life ke, Lego ke, apa semua-semua boleh nah. Lepas tu sos tomato ni setengah cawan metrik. Setengah cawan metrik nah. Okey. Lepas tu kita ada 2 labu bawang Holand. Andai kata di rumah sahabat kita, anak-anak kita tak ada bawang Holand, pakai bawang besar biasa pun boleh, tak jadi masalah nah, disebabkan rumah Cik Ta ni ada, Cik Ta gunalah nah. Okey, lepas tu bawang putih ni Cik Ta masuk 4 ulas nah, bawang putih. Lepas tu yang ni untuk aksesori dia lah nah, daun salad dengan daun bawang. Okey, lepas tu sos tiram. Sos tiram ni kalau boleh sahabat-sahabat Cik Ta kena ada lah, sebab dia nak bagi menaikkan lagi rasa dia nah. Okey, Cik Ta ambil 3 sudu besar. Dengan ukuran yang kita buat ni, 3 sudu besar nah. Lepas tu setengah sudu secukup rasa. Okey, lepas tu kita ada 1 camca tepung gandum. Nah, 1 camca sahaja kita perlu nah. Okey, lepas tu kita ada kunyit. Sat lagi kita nak bumbu garam kunyit tu nah. Okey, lepas tu kita ada seekor ikan lah. Nah, ikan siakap. Nah. Okey ni. Cik Ta buat untuk ukuran untuk seekor lah. Tapi andai kata sahabat-sahabat anak-anak Cik Ta kalau kata nak buat lebih tu gandakan. InsyaAllah dengan izin Allah boleh jadi. Sedap. InsyaAllah. Nah, okey. Lepas tu mula-mula sekali kita kena goreng ikan. Dah goreng ikan baru kita nak buat kuah sat gina. Okey, mula-mula kita buat kita apa? Kita bukan kunyit. Nak bukan kunyit nah. Okey. Okey ni garam kunyit Cik Ta. Okey, Cik Ta nak cerita bagi. Okey, apa kunyit tu jangan banyak. Sat lagi kut dia naik kuning ke dalam masakan kita tu. Sebab apa masak ni dia kena merah. Nah, kunyit jangan banyak. Macam Cik Ta tak sat, Cik Ta bubuh 2 camca apa ni garam. Lepas tu setengah aja camca KFC kunyit. Jangan banyak sangat nah, kita tak mau bagi dia naik kuning. Tak mau. Jadi merah dan merah tak elok nah. Okay, sebab apa Cik Ta bubuh lagu ni, Cik Ta tak puil ni. Pasal apa Cik Ta kelak ikan. Nah, bila kelak ikan ni maksud kata ni celah-celah ni kita kena masuk dia jugaklah nah. Nah, ni. Cik Ta kelak ikan ni. Nah. Jadi kita tak boleh puil lagu tu saja. Maksud kata kita kena bagi rasa dia dalam dia punya isi tu nah. Ni cara Cik Ta duk buatlah nah. Okey, lepas tu Cik Ta nak bagi satu lagi tip. Untuk anak-anak Cik Ta yang mana sahabat-sahabat Cik Ta tu yang dah tahu tu alhamdulillah lah. Okey, ikan ni kita kata dia ada bau hanyak. Nah, bau hanyir. Cik Ta tak tahulah. Kami duk kata bau hanyak lah kan. Bila kata bau hanyak tu nak cerita bagi. Ikan ni bila tak kira lah kita pergi market kan, orang tolong bersiang bagi kan, kita balik bersiang kan. Dah dia perbuang sisik apa semua, selalu kita balik basuh-basuh. Lepas tu kita rendam dengan asam garam. Tidak pun ada yang pakai tepung tu. Tak kisah. Pakai cuka pun tak kisah. Boleh semua tu. Yang Cik Ta nak bagi tip. Okey. Bila dah kita beli tu nak Cik Ta bagi. Jangan kita basuh. Tonyoh lagu tu saja. Kita ambil pisau. Letak kat pancuk tu kita buang. Pasal dia ada berlendiak-lendiak tu. Lendiak-lendiak tu lah nak Cik Ta bagi. Yang kawan Cik Ta duk, apa ni, duk share tu nak Cik Ta bagi. Hot tu lah yang duk berbau hanyak. Kita buat dia tu sampai kesat. Okey, bila kata lagu tu. Bila nak basuh. Nak rendam dengan apa asam garam tu. Kena kelak dulu. Baru kita rendam. Jangan tak kelak dulu. Nah. Selalu Cik Ta buat macam ni lah. Yang mana sahabat Cik Ta share tu. InsyaAllah tak ada lah kata dia nak berbau kan. Kadang-kadang ikan ni ada bau sikit kan. Okay, lepas tu. Dah kita masuk ni semua. Jangan masih sangat nah. Jangan masih. No, elok-elok Cik Ta bubuh untuk sekok ni nah. Untuk sekok ni. Ikan ni Cik Ta beli lebih kurang dalam 1 kilo. Tadi. Nah. Okay. Lepas tu. Dia bukan kuning sangat nah. Macam ni aja. Alu, kita masuk sedikit tepung. Tepung ni tujuan dia bukan kata kita nak buat cucuk ikan lah dok. Tak mahu bagi dia alah. Kukut sat lagi kita terlebih goreng. Nak bagi
Dia melepuh habis kulit. Dia keluar habis kulit tu. Jadi tak elok lah kita nak buat tu. Ha, kita bubuh tepung sikit. Nak cerita bagi. InsyaAllah dengan izin Allah dia tak melepuh kan. Ha. Okey. Lepas tu. Ha, kita tabur sikit je tepung lah. Ha. Mak kita pelekat api. Okey. Minyak kita pun dah panas dah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Dia kena minyak banyak lah. Tapi andai kata cikta nak habak bagi kuk-kuk rumah anak-anak cikta tak ada belangor besar. Kalau kata nak serat dua pun boleh. Tapi kalau nak elok dia tu, sekok-sekok lah nak pasang lagi lah. Okay, lepas tu mari kita tunggu dia sampai dia masak. Okay, sebelum benda tu, kita duduk tunggu ni ikan ni nak masak kan. Haa, mas. Yang ni untuk cikta nak rencik, untuk cikta nak tomis lagi lah. Haa, nah. Ha, ni cara cipta lah. Cipta nak berkongsi lah cara cipta. Okay, ni bawang putih tadi lah. Ha, cincang halus macam mak kata bawang Holand tu juga lah. Ha. Okay, alhamdulillah. Ikan cipta pun masak elok dah. Tutup api. Tutup api. Nah, jangan bagi garing sangat. Jangan bagi garing. Sekejap ku isi dia kerah. Okey, ni dah naik bau dah. Dah kelayuan dah. Ha, bawang ni kan. Okey, lepas tu kita masuk semua bahan-bahan ni nak. Sos. Nah. Kalau kata anak-anak kita, sahabat-sahabat kita nak masuk lebih. Ha, boleh. Gandakan apa ni ukuran kita bagi ni. Ni kalau kata kita buat lebih kuah tu nak cerita bagi. Masuk dalam peti ais. Tempat beku. Lepas tu nanti kalau kata kita nak buat kuah dah ada dah. Nak cerita bagi. Tak nak senang lagu tu kan. Ha, kita mah lagu senang-senang nak cerita bagi. Lepas tu cepat. Ha, lepas tu masuk sos tiram. Sos tiram ni ingat nah awak ni. Dia dalam ni pun dia penting juga. Nah? Ha, tapi andai kata tak ada tu. Nak sikit pun boleh ha. Tak apa. Tapi kuranglah sikit asal dia. Ha? Ha, okey. Okey tu dia. Ha. Lepas tu dah dia duduk berdadu lagu ni dah ni. Lepas tu kita masuk ayak. Lebih kurang dalam satu cawan metrik tu lah. Ha, kita ukur kejap dengan apa ni ukuran sos tadi. Okey, dah dia jadi lagu ni. Nampak no, elok kalau dah. Okey, lepas tu baru kita masuk ni. Ha, yang ni pun dia ada manis. Dia ada manis, dia ada masam ni. Sedap ni nak cerita bagi kat sahabat-sahabat cikta nah. Okey, lepas tu cikta masuk nah anggaran. Sat cikta masuk dulu tiga. Tetap. Satu. Dua, tiga. Cikta masuk dulu tiga. Tak lagi cikta nak rasa tengok. Kalau kata perlu, kita tambah sikit lagi nak. Okey, lepas tu masuk secukup rasa. Sweet. Haa, ni dah sweet. Kita masuk sugar. Oh, ayo cikta cakap orang putih. I thought you don't know, no? Haa, ni. Cikta masuk, dah ada satu, dua, tiga, empat. Haa, masuk empat sudu KFC. Nah, bukan besar pun kecil. Ikut cita rasa. Tapi cita kata dia kena ada masam dengan manis nah. Ha nah. Alhamdulillah. Allah hanya pun terletak tadi. Okey. Tu dah berdadu dah. Nak buat bagi. Ha, lepas tu ni sajalah. Cita nak buat aksesori dia bagi endoh kan. Cita pun sekerat sudah lah kot no. Banyak sangat. Saya buat saya ikut air ni. Ha, sajalah. Suka bulat-bulat pula air ni. Hmm. Nah. Hmm. Lepas tu tunggu dia layu sudah. Okey. Yang kita nak sera dia ni. Sera ikan ni dia ada dua kaedah. Satu kaedah kalau kata kita nak makan isi dia tu lembut. Nak cerita bagi. Isi bila kata kadang kita goreng. Ni pun garing lah. Kita kata garing lah sikit. Tapi tak 100% garing lah. Dia 80% saja. Lepas tu kalau kata nak bagi dia lembut kan. Gebu. Masuk ikan dalam ni. Tapi andai kata sahabat-sahabat cikta nak bagi garing dia tu macam kita angkat tu. Ambil kuah ni sera saja di atas. Dia ada dua kaedah. Tapi cikta selalu buat bagi lembut lah. Nah, cikta akan masuk dalam ni. Lepas tu sekejap cikta angkat. Ha, nah, okey ni dia kaedah dah mah cikta tunjuk. Okey. Lepas tu garam. Tadi cikta lupa nak abak. Nah, garam tadi kita masuk dah dalam ikan. Kan? Okey. Lepas tu nak cerita bagi macam kata sos tiram pun dia ada juga garam. Jangan duk topo bubuh tak tahu halah. Nak rasa dulu. Agak kata kurang garam baru masuk.
Nah, okey, ni ukuran yang cikta buat ni elok-elok dah, garam apa semua cikta tak tambah. Okey, ni siap dah. Ha, ni cara cikta lah. Tapi anda kata sahabat-sahabat cikta nak sera pun boleh. Lepas tu bila dah kita masuk dalam ni, api tutup. Sudah. Ha, ni cara cikta dok buat lah nak. Ha, cara cikta ni. Ha, cikta selalu buat bunyi. Tu pun yang kembang sehari ikan ni pun tak boleh lah. Tahan juga nak buat lagi. Ha, kalau kata kita buat lagu nunu dia kurang kembang sikit. Ha. Okey. Lepas tu ni, kok-koklah rumah sahabat-sahabat cikta ni. Kita nak pesan sekali kok kalau tak ada. Hak ni tak masuk pun tak apa. Ha, kok kan. Hari tu cikta ada share satu resepi tu guna ayam bawang putih ni, kalau kata nak masuk dalam ni boleh, insya-Allah boleh nah. Okey, lepas tu mak cikta nak bagi dia elok sikit nah, nak hiah-hiah dia sikit nah. Alhamdulillah. Siap dah ikan siakap tiga rasa sweet and sour. Ha, nah. Ini dah cara cikta duk buat di rumah lah sahabat-sahabat nah. Selain daripada ikan ni pun, ikan apa, ikan temenung pun boleh buat lah. Nak cakap bagi, ikan kaisi pun boleh buat. Ikan macam-macam boleh buat. Selalu nama dia ni ikan siakap. Nah, ha, jap. Lepas tu jangan duk aim dalam kepala, oh ikan sekak. Dok boleh, mau ada ikan apa-apa. Apa yang buat dengan ikan bilis, sudahlah kecil nak makan begini kan. Ha, lepas tu habislah kot perkongsian cikta hari ni. Lepas tu ni cikta nak pesan sekali lagi. Kok-kok yang mana sahabat-sahabat cikta, anak-anak cikta yang terlepas, yang tak ada tengok. Ayak apa kami tak ada tengok apa kan. Ayak ni ayak bawang putih, boleh dapat di Shopee. Nah, insya-Allah ada dalam Shopee. Boleh masakkan dia pun, masak jenis masak-masak Thai. Kita nak masuk dalam masak steam, tom yam, nak buat masak ni. Ha, cikta memang cikta masuk ni. Nak buat cabai jeruk ni dia, nak cerita bagi best kodok lah. Ha, ni mau buat cabai jeruk nak cerita bagi. Nah, okey habis. Lepas tu yang mana cikta nak pesan sikit pesanan, yang mana belum subscribe pula, yang mana belum subscribe tu jangan lupa nak subscribe channel cikta nah. Okey, lepas tu habis, sekian daripada cikta untuk hari ini, ikan siakap tiga rasa, sehingga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.